Mohon perhatian, bel tanda masuk telah berbunyi. Kepada seluruh siswa untuk segera masuk kelasnya masing-masing. Bapak dan Ibu guru akan segera memasuki kelas. Selamat belajar, semoga mendapat ilmu yang bermanfaat. Terima kasih. Hello. Selamat pagi murid-murid. Apa khabar semua? Baik, cikgu. Kamu semua tahu tak kita nak belajar apa hari ini? Tak tahu, cikgu. Hari ini kita akan belajar tentang proses penerbitan ayat. Siapa ingat apa yang saya terangkan tentang proses penerbitan ayat? Saya, cikgu. Proses penerbitan ayat dia, cikgu. Proses penerbitan ayat tergolong daripada dua golongan, iaitu ayat dasar dan ayat terbitan. Ayat dasar ialah ayat binaan yang paling asas, iaitu hanya memiliki satu subjek dan satu predikat. Manakala ayat terbitan merupakan pertambahan beberapa unsur pada ayat dasar, sama ada perkataan atau frasa pada frasa subjek atau frasa predikat. Perubahan juga boleh berlaku hasil daripada transformasi ayat. Contohnya daripada ayat aktif kepada ayat pasif. Betul tu, Amir. Terdapat tiga pecahan dalam proses penerbitan ayat, iaitu proses penyusunan semula, proses peluasan dan proses pengguguran. Tapi hari ini kita akan belajar satu dahulu, iaitu proses penyusunan semula. Cikgu, macam susahlah cikgu. Susahlah ni cikgu. Susahlah cikgu. Sabar-sabar semua, sabar. Kamu tak belajar lagi sebab tu kamu rasa susah. Lepas ni, mesti kamu rasa senang. Baiklah murid-murid, jom kita lihat apa yang terdapat dalam proses penyusunan semula. Yang pertama ialah penyusunan semula fasa nama sebagai subjek. Yang kedua, penyusunan semula fasa nama sebagai objek. Dan akhir sekali, penyusunan semula melalui ayat songsang. Pertama sekali, cikgu akan terangkan mengenai penyusunan semula fasa nama sebagai subjek. Baiklah, sekarang cikgu akan bagi satu contoh ayat, iaitu Aina membuang sampah itu. Apabila penyusunan semula fasa nama sebagai subjek digunakan dalam ayat yang cikgu bagi sebentar tadi, maka ayat tadi akan berubah menjadi sampah itu dibuang oleh Aina. Sekarang, siapa yang boleh terangkan dengan lebih lanjut mengenai penyusunan semula fasa nama sebagai subjek? Saya, cikgu. Saya. Saya. Saya pun nak jawab juga, cikgu. Saya. Uish, Faiz dengan Zizi nak jawab soalan lain. Betul ke ni? Tak pernah-pernah dia orang nak jawab soalan yang saya bagi. Tapi tak apa, saya nak dengar Zizi yang jawabkan. Senang je ni cikgu. Ini berdasarkan apa yang saya fahamlah. Ayat Aina membuang sampah itu merupakan ayat aktif kerana dalam ayat tersebut terdapat subjek fasa nama, iaitu Aina. Manakala objeknya ialah sampah itu. Manakala ayat sampah itu dibuang oleh Aina merupakan ayat yang telah dipasifkan. Hal ini kerana fasa nama sampah itu yang berfungsi sebagai objek dalam ayat aktif telah dikedepankan untuk menjadi subjek yang baharu kepada ayat pasif. Sementara subjek asal, iaitu Aina, pada ayat awal telah berpindah kepada kedudukan selepas kata kerja. Yang paling penting, imbuhan kata kerja juga mesti berubah, iaitu daripada men kepada di, dan kata sendi nama oleh telah diletakkan bagi mendahului frasa nama Aina. Betul tu. Terbaik ya, Gigi.
seterusnya, cikgu akan terangkan mengenai penyusunan semula pasal nama sebagai objek. Sekarang, cikgu akan bagi satu contoh ayat, iaitu Nabila menghadiahi Aisyah seutas jam tangan. Selepas penyusunan semula, frasa nama sebagai objek digunakan dalam ayat sebentar tadi. Ayat tersebut akan bertukar menjadi Nabila menghadiahkan seutas jam tangan kepada Aisyah. Dalam ayat yang cikgu bagi sebentar tadi, iaitu Nabila menghadiahi Aisyah seutas jam tangan, terdapat frasa nama yang berkedudukan secara langsung selepas kata kerja dianggap sebagai objek tepat, manakala frasa nama yang mengikuti objek tepat tersebut ialah objek sipi. Apa yang dimaksudkan dengan penyusunan semula frasa nama sebagai objek ialah proses memindahkan kedudukan objek tepat dalam ayat asal ke bahagian akhir dengan didahului kata sedi nama kepada dan meletakkan frasa nama objek sipi pada kedudukan selepas kata kerja untuk menjadikannya tepat yang baharu. Jangan lupa ya murid-murid, kata imbuhan yang ada pada kata kerja iaitu imbuhan I juga akan digantikan dengan imbuhan kan. Melalui proses sebentar tadi, maka ayat yang pertama tadi akan berubah menjadi Nabila menghadiahkan seutas jam tangan kepada Aisyah. Kalau kamu tengok daripada ayat tersebut, imbuhan kata kerja diubah daripada menghadiahi kepada menghadiahkan. Dan kedudukan objek tepat serta objek sipi juga terus berubah. Akhir sekali, cikgu akan menerangkan penyusunan semula melalui ayat songsang. Baiklah, sekarang awak dengar contoh ayat yang cikgu akan bagi ya. Yang iaitu, Abang tidur di luar semalam. Selepas disongsangkan, ayat tersebut akan menjadi Semalam Abang tidur di luar. Apakah perbezaan yang awak boleh lihat daripada ayat sebelum songsang dan selepas songsang? Sekiranya anda melihat kepada ayat sebelum songsang, perkataan semalam merujuk kepada keterangan masa. Dan lazimnya pada ayat biasa, keterangan digunakan di hujung ayat. Tetapi apabila disongsangkan, keterangan akan diletakkan di hadapan ayat. Melalui pertukaran tersebut, maka berlakulah proses penyusunan semula melalui ayat songsang. Awak semua faham tak apa saya cakap tadi? Faham! Bagus! Okey, baiklah. Kelas kita sudah berakhir pada hari ini. Nanti balik jangan lupa buat kerja rumah tau. Terima kasih semua.